Seramai 59 siswaza, khususnya di peringkat pengajian sarjana dan kedoktoran falsafah yang bergaduat dalam Convocation Universiti Malaysia Sabah UMS kali ke-20 baru-baru ini, menerima pengiktirafan dalam Majlis Anugerah Pasca Siswaza MAP 2018. Antara anugerah yang disampaikan dalam MAP tahun ini ialah anugerah tesis terbaik, anugerah pelajar terbaik secara kerja khusus mengikut program, anugerah aspirasi pasca siswazah dan anugerah penyelia terbaik. MAP yang mula diperkenalkan pada 2011 bertujuan meraihkan sumbangan pensyara terhadap penyelidikan dan penulisan tesis pelajar di bawah penyeliaan. Terdahulu, Naib Chancellor UMS, Profesor Datuk Dr. D. Kamarudin Dimudin dalam ucapannya berkata, pelajar pasca siswaza memiliki kelebihan tersendiri dalam menamatkan pengajian masing-masing. Ini kerana kejayaan menamatkan pengajian pasca siswaza memerlukan komitmen, dedikasi, disiplin yang tinggi. Justru beliau optimis hasil ilmu dan pengalaman yang diperoleh daripada pengajian lalu, kualiti dan pandangan lepasan pasca siswaza dapat dipertingkat. Teks ucapan Profesor Datuk Dr. D. Kamarudin dibacakan Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa Profesor Dr. Rasid Mail. Baik, saudara, sekian berita dari Sabah untuk N5 petang ini. Kita kembali kepada Ismail di Angkasa Puri. Silakan.